Assalamualaikum. A very good morning to everyone. Okay, it's me again, Teacher Hani, your mathematics teacher. Okay, today will be our fourth online lesson class. So our topic today is estimation. Estimation. Okay, estimation. Sorry. Apa maksud estimation? Estimation maksudnya adalah anggaran. Teacher nak try. Search my pen. Anggaran. Sorry, mana tu pen teacher ni tak gerak-gerak. Okay. Kenapa dia tak detect? Anggaran. Alah, macam mana? Answer teacher. Okay, anggaran. Okay, anggaran maksudnya kita menganggar, we estimate some value. Okay, kita anggarkan berapa nilai tersebut. Okay, before that, I would like to recall back our last topic. Apa je tajuk minggu lepas kita? Tajuk minggu lepas kita is was number pattern. Okay, was number pattern. Okay, first we need to look either the number is ascending or descending, menaik ke menurun. Okay, we look at the number here. This is 19,545. So the number is increasing, menaik. Jadi bila kita dah tahu dia menaik, kita tambah. Okay, so same here also, tambah. Here also menaik. Oh, tambah tangannya pen ni. Okay, here also tambah, addition increase. The number is increasing. Okay, so mana yang berbeza ni? So we look at, this is 40, this is 45. So increasing by how many? Increasing by 5. Menaik 5. So ayatnya macam mana? Here also increasing by 5. Here also increasing by 5. Okay, so nak ambil warna hitam lah, kecil sikit kannya. Okay, the number pattern is in. Okay, 5. Naik 5. 5. Okay, ada S kat belakang ya. Naik 5. 5. Okay, ingat tak tajuk ni? Okay, so so we go to our topic today. Okay, before that, I would like to congratulate, like usual. Okay, congratulations to Afnan Fayyad, Damia Marisa and Kavya. Yay, for the highest mark in quizzes. Wow, very good. Okay, before that, I would like to show you your report on quizzes. Okay, but I would, I'm a little sad because only some of you pass up my work. Ada berapa orang je yang hantar apa yang buat quiz teacher ni. Okay, tak sampai separuh kelas lah kot. Okay, number one is Afna Fayyad, score 100%. Okay, Damia Marisa 100% also. Congratulations Kavya, also 100%. Alia Sofia also 100%. Okay, Hazirah also 100%. Akif 90%, but it beats the time. Dia jawab dengan pantas walaupun dia salah lah satu, tapi masa juga memainkan peranan. So he got number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, number 6. Huda 100%, congratulations. Adam Haris 90%, Prisha 90%,
Asia 90. Okay, ni yang salah satu ni boleh lagi awak nak jawab banyak kali pun tak apa. Ha, for attempts ke macam ni, for attempts kan, ha, dia dapatlah highest mark. Ha, yang salah-salah ni boleh ulang lagi ya. Bukan kata tak boleh ulang. Okay, ha, try your best. Okay, Abby ni is actually year 5. Kavya's brother. Okay, so I hope for this week all of my student answered the question lah. Teacher tak sukalah tengok apa kat sini ha, ada kosong. Teacher kena bagi markah ni dekat Google Classroom ni. So nanti kat sini markahnya kosong. Nak ke yang tak jawab ni? Okay, siapa yang jawab ni teacher dah bagi dah markah. Okay, so we go back to our topic today. Our topic today is estimation. Okay, estimation. Okay, so this is topic estimation on your textbook. Please turn to page. Okay, turn to page 13. Okay, ha, cepat-cepat pergi ambil buku teks. Teacher tunggu ni. Okay, buka muka surat 13. Okay, siapa yang nak pergi ambil buku teks, tekan pause dulu. Okay, tekan pause. Lepas tu awak pergi lari ambil buku teks. Kemudian baru play semula. Okay, so topic today is estimation. What is estimation? Tadi teacher dah cakap anggaran. Okay, mathematic quiz. Guess the number of water balls in jar B. Ha, dia ada bagi 2 jars here. There are 2 jars. Jar A is 20,000 balls. And guess how many balls in jar B. Ha, dia dah bagi jar A 20,000. Jar B berapa? So you need to estimate. Okay, the teacher said try to guess the number of water balls in jar B. So this girls, the number of water balls in jar B must be less than 20,000. Yes, less than 20,000. Apa maksud less than 20,000? Okay, mula-mula kita tengok either it is less or more than. Dia dah cakap dari sini less than. Less than maksudnya lebih sedikit. So dia is 20,000. B is less than 20,000. So B is less than 20,000. Macam nak kebawakan sikit. Macam nak kebawakan sikit. So either you write. Okay, awak dah tahu dah it is less than 20,000. So this girl said about. Okay, about. Kataan ini pun boleh digunakan about 10,000 because of what? It is half than 20,000. Half than 20,000. Kalau nampak kat sini, jar A ni 20,000 from below to upper to above. B ni half than A. Ha, separuh daripada A. B adalah separuh daripada A. Less than 20,000. So it is about 10,000 or nearly 10,000. Sama ada anggaran sebanyak 10,000 ataupun hampir 10,000. Okay, hampir 10,000. So so we look at the three people here, Hazel, Vinod and Anis. Okay, who guessed these three people's estimate the number of water balls above? Whose estimation is the most accurate? Okay, tadi awak dah tengok yang besar tadi 20,000. So B is half than 20,000. It is about 10,000. Anggaran sebanyak 10,000. So Hazel guess 5,500. Vinod guess 10,500. Sorry. Vinod guess 10,005 and Anis guess 15,725. So who guess correctly, most accurate? It is Vinod. Vinod yang teka dengan hampir tepat. Hampir tepat. Okay, agak-agak dalam 10,005. Okay, most accurate. Yang agak-agak paling hampir dengan jawapan
benar. Kalau contohnya, kalau kira satu-satu, mungkinlah balls tu boleh jadi 10,200 or 10,001. Tak cakap Vinod ni jawab dengan betul, tetapi jawapannya hampir dekat dengan jawapan yang sebenar. Okay, hampir tepat dengan jawapan sebenar 10,000. Macam ni 15,000 dah beza jauh sangat. Dan banyak, lebih banyak. Macam Hazel ni guess sikit sangat. So it is not accurate. Dua-dua ni tak tepat. Okay, so we look at next. Okay, this is a pool R, pool S and pool T. Okay, the volume of water in pool R and pool T is less than. Okay, dia cakap less than. Pool R dengan pool T ni less than, lebih sedikit daripada the volume of water pool in pool S. Lebih sedikit daripada pool S ni. Memanglah kita pun nampak pool S ni tinggi, pool R dengan pool T ni rendah. Pool R paling sedikit, pool T sederhana, pool S paling banyak. Okay, the height of pool S is almost 4 times. Pool S ni tingginya 4 kali ganda the height of pool R, daripada tinggi pool R ni. Okay, the height of pool T is about double of height of pool R. Maksudnya T ni pula 2 kali ganda daripada pool R ni. Okay, siapa yang tak faham boleh, kita boleh tengok dekat bawah ni. Buku teks ni dia dah tunjuk dekat awak siap-siap. Okay, ha ni dia yang ada pool tadi tu, pool R. Okay, kita tahu pool R is 4,000 liter. Pool S is 4 times, 4 kali ganda daripada pool R. Okay, contohnya awak lukis pool R tinggi macam ni. Kalau pool S 4 kali tinggi pool R lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 4 kali lebih tinggi daripada pool R. So pool T is double than pool R. Okay, T ni 2 kali ganda daripada pool R. So 1, 2. So we know that pool R is 4,000 liter. Pool S how many? Okay, pool S kita dah tahu sini is 4,000 liter. Here also 4,000 liter. Here also 4,000 liter. Here also 4,000 liter. Okay, so 4,000 plus 4,000 plus 4,000 plus 4,000, it is repeated addition, pengulangan penambahan. So it is 4 times 4,000 liter. Okay, 4 kali 4,000. Maksudnya macam mana? 4 kali 4 sama dengan 16. So you just count the 0, 1, 2, 3. You put 3, 0, 1, 2, 3. Okay, so 16,000 liters. Ataupun awak nak kira bentuk lazim pun boleh. 4,000 liter times 4. 0 times 4, 0, 0 times 4, 0, 0 times 4, 0, 4 times 4, 16. Okay, don't forget the unit is liter. Okay, 16,000 liter. Okay, so here how many T? Here is 4,000 liter. Here also 4,000 liter. So the sum is 4 plus 4 is 8,000 liters. Or kalau penuh, berapa kali awak ulang 4,000 ni? 2 times, okay? 2 times 4,000 liter is equal to 8,000 liters. Okay, don't forget to write the unit. Unit L ni, ha, jangan lupa tulis unit L. Tak ada unit L, jawapan awak tak tepat. Okay, boleh? Okay, so we go next. Okay, the volume of water in pool S is almost, nampaknya, is almost
sama ada awak cakap is almost 16,000 liters ataupun awak boleh cakap juga about. Okay, the volume of water in pool T is about berapa tadi? 8,000 liters. Okay. Okay, that's all for today. Okay, sebelum tu lah, sebelum teacher nak tamatkan, sebelum teacher bagi quiz, jom kita jawab sama-sama soalan ni. Okay. So teacher nak ambil warna apa ya? Warna red lah. Okay, the number of beads, well, we answer A. The number of beads in containers A and B. So this is A, this is B, this is the whole jar. Okay, whole jar, we can put about 17,000 beads. Kalau satu jar yang penuh ni ada 17,000 biji butang apa tu, beads. Okay, so kalau A ni, we can look that A is about here. Where's my pen? Mana pen teacher? A ni about half. Then jar B, jar ni, whole jar, whole jar dia banyak ni. So A is half. So kalau A is half, kita nak buat apa? Mana teacher nak conteng? Teacher conteng sini. Awak jangan conteng buku teks awak. Teacher je, sebab teacher punya boleh hilang. A is half then. Half then 17,000. Half tu macam mana? Half maksudnya bahagi 2. So 17,000 divide by 2. Okay, 17 divide by 2, we got 16. Yang nearest is 16. 16 is 8. 16. So here is 16. 1. Bring down 0. This is 10. So 5. 10. Nah, ingat lagi tak nak bahagi bentuk lazim ni. So here bring down 0. 0. 0. Misalnya teacher nak tulis, awak nanti tulis cantik-cantik tau. Zero. Okay, teacher ni guna ni susah lah nak tulis. So A is about apa tu? 8,500 beats. Okay. So this is A. How about B? Okay, can you look, this is half. Okay, so B is here. From half, kalau sini half pada jar ni. Jar ni tadi awak dah kira A ni, awak tahu sampai sini agak-agak dalam 8,500, 8,500. So half dan 8,500, separuh daripada 8,500. So you just divide again. Teacher tu nanti kat sini lah, tak muat dah. So B half then 8,500. So 8,500 beads divide by 2. So here is 4. 8 minus habis bawa turun 5. The nearest is 4, right? Eh, sorry. Alamak, saya nak padam ni. The nearest is 4. So how many times 2 is equal to 4? 2. So 2, 2 times 2, 4. Siapa yang dah lupa tu boleh buat latihan banyak-banyak kat rumah tu. Tanya mak, mak, bagi saya hari ni latihan bahagi, saya nak buat latihan bahagi. Okay, this is actually 0, tapi teacher tadi salah tulis lah 0 kat sini. Betul eh? Okay, 0. So 10. How many times 2 is equal to 10? 5. 5 times 2 is equal to 10. Habis, bring down another 0. 0. Habis. Oh, tak muat dah. Okay, so B is about or almost
almost berapa ni, 4,000, tak muat lah, 7 kilo bawah, 4,250. Okay, itu saja untuk hari ini. Okay, Tisha akan bagi quizzes, so I hope all of you answered the quizzes. Okay, Tisha tak naklah sikit macam minggu lepas, Tisha harapkan semua murid untuk jawab soalan Tisha. Okay, try to do by your own, buat sendiri. Tisha tak nak awak tunggu mak, tunggu ayah duduk tepi baru awak nak jawab. Awak boleh buat sendiri. Okay, so the tips before you answer the quizzes: make sure you prepare a pencil and a paper. Okay, sebelum jawab soalan quizzes tu, get ready untuk ada pencil dengan kertas dekat tepi. But not calculator eh. Pencil dengan kertas saja. Okay, mak tak ada kat tepi pun tak apa, you can answer that, you can answer it. Okay, good luck and all the best. Bye. Mana ni?